Salam sejahtera, dan pada petang ini kita akan bercakap berkaitan dengan kesetiaan kepada raja dan negara. Jadi selepas merdeka, kita dapati bahawa ada beberapa pihak yang cuba untuk menyebabkan kestabilan negara ini di bawah undang-undang yang sedia ada. Ada yang cuba berkata ini tak betul, itu tak betul. Sebenarnya apa yang telah dibina di dalam perlembagaan itu sebenarnya telah mengambil kira semua pihak yang terlibat. Jadi kita patut mengikut sahajalah. Jadi ingatlah nak membina sebuah negara yang aman damai adalah sukar. Nak memusnahkan sebuah negara yang aman damai ini memang senang. Jadi semua pihak diminta bertenang. Ada kalanya kita perlu berkorbanlah. Ada kalanya kita patut diamkan sahajalah. Jadi ada ketika satu pihak yang berkata tidak puas hati. Jadi ingatlah, semua perkara boleh diselesaikan di meja rundingan. Contoh bila ada berkaitan dengan pengganas, maka kita kenalah laksanakan tindakan mengikut SOSMA. Jadi janganlah ada pihak yang mengatakan bahawa apa yang dibuat oleh pihak polis itu semuanya sebagai apa? Sebagai gimmick ataupun sebagai lakonan. Sebenarnya polis ini buat kerja tak henti-henti. Nak menjaga, nak menjamin kestabilan negara. Jadi ingatlah, nak menegakkan undang-undang, melaksanakan dan memantau undang-undang ni sangat besarlah kerjanya. Bahagian risikan, bahagian pengintipan, semuanya buat kerja siang dan malam. Jadi bahagian yang mendakwa sepatutnya lah berterus terang bahawa keganasan itu tidak diterima oleh negara kita ini. Jadi mana-mana pihak yang cuba menyebabkan keganasan di Malaysia ini harus diambil tindakan tegas. Sebelum ini banyak kes kita tengok keganasan ni, kesan-kesan daripada Syria. Jadi banyak tangkapan dilakukan oleh pihak polis dan pendakwaan telah dilakukan dengan mudah. Jadi percayalah kerja polis itu telah mencapai tahap yang paling tinggi. Jadi kepada pihak yang terakhir, iaitu pihak yang mendakwa, patutnya menyokong kerja-kerja polis ini. Jadi saya berterus terang bahawa saya mengaku bahawa saya taat setia kepada raja dan negara Malaysia yang tercinta ini. Jadi saya tak boleh terima sebarang bentuk keganasan. Jadi tak mau berulang seperti tahun 1969. Kita berlaku pertelingkahan antara kaum. Jadi itu yang kita mau elakkan. Jadi tengoklah negara-negara lain yang di mana kucak-kacir sebab faktor apa? Faktor keganasan. Jadi justru patutlah pihak kerajaan melakukan sesuatu. Jangan campur adukkan kesan individu dengan kesan kepada negara. Negara tercinta dibina daripada bukan seorang individu. Negara ini dibina daripada kelompok-kelompok individu. Jadi ingatlah, kelompok-kelompok inilah yang membentuk sebuah negara yang stabil. Bukan senang bukan satu hari menulis perlembagaan Malaysia. Jadi itu yang kita kena ingatkan kepada anak-anak muda. Jadi bacalah rukun negara dengan hati yang tulus, ikhlas. Tanamkan di minda bahawa kita mesti membela nasib dan juga negara.